Erin. Erin. In. Ja, in. In, kom aan. In. Etta. Ha? Gampang. Wala gampang na hindi. Ekor. Ta. Masuk situ. Eyi. Adang baru ya, Yi. Buat nanti kalau Blitar masuk di sini ya. Ot. Ot. Ayo, keluar. Yuk, ot. Eyi. Orang ini mati dah. Eyi. Here. Kuyi. Out. Ayo keluar sendiri. Nah. Memang ngomong potongan ini. Apa? Memang potongan ini. In. Come on, in. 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 Nah. Sini, keluar. Nah.